Water pun tak nak kata udah ni ambar. Ni preparasi awak. Ini preparasi awak. Dah kong diri dah. Alakon mati awak yo kaya koga. Kita nak garing mian. Lakukan matra, nama tu rema rindu. Nama tu rema, nama tu rema. Lewat marapian orang. Nama kian, apa itu yang lagi ini? Abai, abai, walau orang yang mereka matap kiu abai. Borlaste papa mitre kinu gila langka inde pagi. Wala hawe wage ema mata kiwe. Yo. Eme kasippu perla Shivas kela dunna danna. Yo, walithiya. Iti apa rasa ni maaf ya, weh na. Ice cream ni kau kalem mager. Iya, ice cream ni, ini mihin kalem anggo. Ice cream ni orang la. Salah. Iti arun tak iya, anggo salah liapa rasa ni. Ayo, jalan deh, jalan deh. Ayo min. Ayo na. Eh? Ice cream ni mihin kalem. Ya. Nana kau ni negam. Abi ande. Iya. Ice cream ni kau tu mager. Kali lagi kena.